Dah. Hmm. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kita limpahkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang pada malam yang berbahagia ini kita masih dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada sesi live FB Quran Hour dan Quran Hour channel. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi memberkati majlis kita pada malam yang berbahagia ini, mari kita sama-sama membaca Ummul Kitab. Sementara tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala bersedia untuk mengambil mushaf ataupun smartphone, iaitu kita akan membaca surah Luqman pada muka surat 412. Sebelum itu mari sama-sama kita membaca Ummul Kitab untuk mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Sadaqallahu azim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari sama-sama kita membaca surah Luqman daripada ayat 12 sampai ayat yang ke-19. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun perbincangan kita sampai pada ayat yang ke-13. Namun kita ingin mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan bacaan kita pada ayat yang ke-12, iaitu siapa yang ada mushaf pada muka surat 412. Sebelum kita baca surah daripada surah Luqman ini, tajuk kita pada malam yang berbahagia ini adalah kurikulum pendidikan Luqman bahagian yang kedua. Yang pertama yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, ia terdapat pada ayat yang ke-13. Kemudian perintah untuk berbakti kepada kedua orang tua, iaitu pada ayat yang ke-14 dan ayat yang ke-15. Kemudian yang ketiga, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-16. Kemudian mendirikan solat, berjiwa amar ma'ruf dan nahi mungkar, berkepribadian penyabar, ia terdapat pada ayat yang ke-17. Kemudian yang menceritakan tentang akhlak budi pekerti yang baik pada ayat yang ke-18 dan ke-19. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita sama-sama buka mushaf kita merenungkan isi kandungan Al-Quran. Mudah-mudahan pada malam yang berbahagia ini kita sekeluarga diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير صدق الله العظيم. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita semalam telah bercerita tentang sosok seorang ayah yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, dan sosok Luqman yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran, ia akan menjadi pegangan bagi setiap ayah sampai akhir zaman. Sebab bila disebutkan dalam Al-Quran, tidak ada panduan lain, tidak ada cara lain dalam mendidik anak, memotivasi anak, membimbing anak, mencetak anak adalah melalui Al-Quranul Karim. Inilah yang pertama semalam, iaitu nasihat Luqmanul Hakim. Allah Subhanahu wahnan ala wahni wa fisalu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Allah Subhanahu wa ta'ala mewasiatkan kepada kita apa yang diwasiatkan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada manusia. Sementara pada pertemuan kita yang telah lalu, Allah memerintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk mewasiatkan, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ini nasihat Ibrahim, nasihat Yaqub dan nasihat para anbiya agar aslim, menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada kita, para ayah, para anak, para ibu, para isteri, dan semuanya, apa wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada kita? Iaitu wabil walidaini ihsana, berbakti kepada kedua orang tua.
Berbakti kepada kedua orang tua ini adalah merupakan salah satu panduan mendidik anak agar menghormati kedua orang tua, agar berbakti kepada kedua orang tua melalui birrul walidain, artinya melakukan ihsan, artinya melakukan kebaikan demi kebaikan kepada kedua orang tua. Inilah perintah Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan wa wassaynal insan. Setiap apa yang kita nak wasiatkan, tentu barang itu adalah paling berharga. Kita nak mewasiatkan kepada anak kita, mustahil kita nak mewasiatkan kepada anak kita kereta buruk, basikal buruk atau motor buruk, melainkan kereta kita yang paling cantik, kereta kita yang paling mewah. Begitu juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kepada kita barang yang paling berharga, iaitu orang tua. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kepada kita agar berbuat baik kepada orang tua, maka kita jaga orang tua itu sebaik mungkin. Ini pesan daripada Luqmanul Hakim, tetapi melalui wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada kita agar kita berbakti kepada kedua orang tua. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa kita berbakti kepada kedua orang tua? Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, kerana kedua orang tua kita atau ibu kita atau mak kita atau bonda kita yang membawa kita, yang meletakkan kita dalam keadaan hamil, wahnan ala wahnin, kesusahan demi kesusahan. Kesusahan ketika mengandung, kesusahan ketika melahirkan. Kemudian wa fisalu fi amain, kemudian menyusukan anak tadi selama 2 tahun. Apa kata Allah? Anishkurli, hendaklah kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Sebab kita telah dilahirkan ke bumi ini dalam keadaan baik, dalam keadaan sehat, dan kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kedua orang tua kita yang menyayangi kita, yang memelihara kita dengan baik, yang mendidik kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Wahai para ayah, bimbinglah anak-anak kita agar mereka berbakti kepada orang tua. Jadilah kita contoh kepada anak-anak kita. Bagaimana kita nak membuktikan bahwasanya anak itu kita mencontohkan kepada anak tersebut agar anak tadi berbakti kepada orang tua? Dia akan melihat apa yang kita lakukan. Jadi secara tidak langsung, bila kita ingin menunjukkan agar anak-anak itu berbakti kepada kedua orang tua, kita sebagai ayah tunjukkan bakti kita kepada kedua orang tua kita. Birrul walidain, kepada kedua orang tua kita. Dengan demikian, anak dapat mencontohi apa yang dilakukan oleh seorang ayah. Ini yang sangat penting dalam kehidupan kita. Dalam majlis ayah ini, inilah kita nak tekankan bagaimana cara kita nak melahirkan, nak mengukir di dalam hati anak kita cinta kepada Allah dan cinta kepada kedua orang tua. Kemudian Allah sebutkan anishkurli, hendaklah kamu bersyukur kepadaku. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita kedua orang tua, telah memberikan kita anak dan zuriat sehingga kita dapat mendidik, membimbing anak ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian waliwalidaika, dan bersyukur kepada kedua orang tua kamu. Bagaimana cara bersyukur kepada kedua orang tua kamu? Membuat sesuatu kebaikan kepada kedua orang tua. Apabila kita diperintahkan untuk melakukan satu kebaikan, kita lakukan satu kebaikan. Apabila kita sudah berumah tangga, jangan kita mendahulukan benda yang lain, kemudian baru mendahulukan kedua orang tua kita. Ini bersyukur kepada kedua orang tua kita. Kemudian, apabila di luar sana, na'udzubillah, para ayah dan para ibu jauh daripada bimbingan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka tidak akan membimbing anak mereka dengan cara Al-Quran.
dengan tidak membimbing anak dengan wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang berlaku bila seorang ayah jauh daripada Allah, bila seorang ayah jauh daripada Al-Quran, maka apa yang terjadi? Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Apabila berlaku terhadap orang tua menyuruh anak agar tidak taat kepada Allah, fala tuti'huma. Apabila ada seorang ayah memerintahkan seorang anak untuk bermaksiat kepada Allah, untuk tidak mentauhidkan Allah, fala tuti'huma, maka jangan kamu ikuti wahai para anak. Ini panduan. Tidak semestinya apa yang diperintahkan oleh kedua orang tua kita kena ikut. Tetapi apabila perkara itu baik, kita kena ikut. Namun apabila ada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala kepada seorang anak, jangan. Fala tuti'huma, jangan kamu taat kepada perintah keduanya selagi perintah itu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi selagi tidak ada unsur syirik, maksiat kepada Allah, kita wajib taat kepada kedua orang tua kita. Tapi bila ada perintah daripada kedua orang tua kita tidak taat, apa yang berlaku? Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Namun kita tidak boleh juga mendurhakai dia. Kita bersahabat. Wa sahibuhuma, bersahabatlah dengan kedua orang tua dengan cara yang ma'ruf. Tetap berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Kemudian masuk yang ketiga, iaitu perintah Luqman kepada seorang ayah, kepada ayah-ayah yang berada di luar sana termasuk diri saya sendiri. Apa? Iaitu menanamkan dalam jiwa anak kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada seolah-olah ada muraqabatullah. Ini kita tanamkan dalam jiwa anak kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya bunayya innaha in takum misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhrah aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah innallaha latifun khabir. Allah berfirman, wahai anakku, daripada lisan Luqmanul Hakim. Apa kata dia? Wahai anakku, wahai anak kesayanganku, iaitu nasihat yang ketiga. Allah Subhanahu wa taala memberitahu, wahai anak kesayanganku, sesungguhnya jika ada sesuatu perkara yang baik ataupun yang buruk sekalipun, sebesar biji sawi, serta kebaikan itu tersembunyi di dalam batu yang besar atau di langit ataupun di bumi, sudah tetap akan dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha halus pengetahuannya, lagi maha meliputi akan segala yang tersembunyi. Artinya sebagai seorang ayah wajib meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu adalah raqib. Artinya ada muraqabatullah. Ada CCTV yang Allah berikan kepada kita. Setiap apa pergerakan kita diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kita tanamkan dalam jiwa anak-anak kita. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mungkin merasa berat bagaimana nak berikan keyakinan kepada anak kita agar anak kita tadi tetap meyakini bahwasanya apapun yang dia lakukan ada yang memperhatikan. Ada Allah yang sentiasa memperhatikan. Ada dua orang malaikat, Raqib dan Atid, selalu memperhatikan. Bagi ayah yang memiliki kepahaman tentang ilmu agama, itu makanya setiap ayah harus memiliki pendidikan bagaimana cara mendidik anak. Bukan bagaimana cara nak memberi anak makan. Sebab makan anak itu sudah dibelikan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha. Setiap apa yang terdapat di bumi ini telah Allah atur susun rezekinya. Tetapi bab membimbing anak, bab menjadikan anak itu anak yang soleh, ini adalah kerja ayah sebagaimana yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Tugas ayah bukan setakat nak memberi makanan, membeli pakaian, nak memberikan tempat yang mewah, nak memberikan sesuatu perkara yang indah bagi anak, handphone dan sebagainya, tetapi yang paling penting bagaimana cara mendidik anak agar mereka takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita keluar daripada rumah, anak kita tinggalkan dengan pekerjaan rumah sesuai dengan musim sekarang ini, iaitu perintah kawal pergerakan ini, apa yang kita patut lakukan? Ketika kita keluar, apa yang kita tanamkan dalam diri anak-anak kita? Kita bagi kerja rumah, wahai anakku, cuba asupkan atau sisipkan di dalam hati anak kita, wahai anakku, ayah memang tidak nampak apa yang awak buat dekat rumah, tetapi Allah Maha melihat. Tanamkan di dalam jiwa anak kita seperti itu. Wahai anakku, memang ayah tidak dapat melihat apa yang awak lakukan di rumah, tetapi apa yang kita pesankan, wahai anakku, Allah Maha melihat. Ayah tidak nampak, tetapi Allah Maha nampak. Allah Maha melihat. Cuba tanamkan nilai-nilai akidah yang murni dalam jiwa anak kita. Insya-Allah, dengan berkat menanamkan akhlak, menanamkan ketauhidan ke dalam diri anak kita akan jauh daripada bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus tanamkan dan terus tanamkan. Ketika anak kita nak pergi sekolah, kita hantarkan dia depan kereta, depan bas dan sebagainya, apa yang biasa pesan, apa yang biasa dipesankan oleh ayah? Biasanya pesan, wahai anakku, belajar elok-elok, dengar cakap guru dan sebagainya. Sepatutnya yang ditanamkan di dalam jiwa anak kita apa? Patutnya disebutkan adalah, wahai anakku, ketika kamu belajar, hormati guru. Hormati guru, hormati kawan-kawan. Kemudian takutlah kamu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ayah tak nampak kamu berada dekat sekolah, ayah tak nampak kamu berada dekat universiti, ayah tak nampak kamu berada di asrama, tetapi Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Ini muraqabatullah. Kita sisipkan di dalam hati anak kita agar sentiasa ada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini hanya berlaku kepada ayah yang memahami bagaimana cara mendidik, metodologi cara pendidikan Rabbani, cara pendidikan melalui Al-Quranul Karim. Kesempatan kali ini, wahai para ayah, jangan kita nanti di saat kita sudah tua, anak-anak sudah tidak mendengarkan percakapan kita, anak-anak sudah tak menghiraukan kita, pada waktu itu keluar air mata darah pun untuk balik semula kita nak didik anak kita mustahil. Tetapi ustaz, dah terlanjur ustaz, tak sempat nak mendidik anak, apa yang kita perlu lakukan? Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab doa seorang ayah, seorang ibu tidak ada hijab atau tidak ada pendinding yang didinding oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat adalah mendirikan solat, mengajarkan anak kita untuk solat, kemudian berjiwa amar ma'ruf nahi mungkar, kemudian menanamkan dalam diri anak kita sifat kesabaran. Ia terangkum dalam ayat yang ke-17. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak
inna dzalika min azmil umur. Yang pertama, wahai anakku. Ucapan panggilan yang berikutnya, ketika Luqman nak memberikan mau'izah kepada anaknya, kita sebutkan mau'izah kemarin semalam adalah iaitu ucapan yang penuh bimbingan, motivasi, larangan dan peringatan. Kemudian apa mau'izah atau ingin yang disampaikan oleh Luqmanul Hakim? Ya bunayya aqimis solat. Wahai anakku, dirikanlah solat. Ini adalah satu perintah selepas tidak mensyirikkan Allah, mentauhidkan Allah, berbakti kepada kedua orang tua dan merasa dirinya dikawal oleh Allah Subhanahu wa taala, baru ada perintah ibadah. Kalaulah seorang anak yang telah dibimbing oleh ayah yang hebat, ayah yang baik, ayah yang melaksanakan tuntutan yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, agar anak kita mentauhidkan Allah, agar anak tidak mensyirikkan Allah, agar anak berbakti kepada kedua orang tua, agar anak merasakan anak itu merasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Agak-agak tuan-tuan dan puan, bagaimana solat anak kita? Apakah kita perlu perhatikan solatnya lagi? Tidak, sebab dia sudah meyakini ketika anak itu solat, dia merasakan ada perhatian, ada muraqabatullah Subhanahu wa taala. Kemudian perintahkan anak kita, ajarkan anak kita melakukan amar ma'ruf dan nahi mungkar, iaitu melakukan perbuatan kebaikan dan menghalang daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Secara tidak langsung, bila anak sudah dibimbing mentauhidkan Allah dan merasakan ada muraqabatullah dan mendirikan solat, bila anak kita keluar, dia dapat melakukan sesuatu kebaikan dan dapat menangkis daripada perkara yang tidak diingini, iaitu perkara yang mungkar. Secara tidak langsung, anak keluar daripada rumah dalam keadaan aman. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada tak kita satu hari merasa bila anak tu keluar baru 5 minit, orang tua kalang kabut nak menelpon? Sebab apa? Seorang ibu, seorang ayah, dia tidak yakin bila anaknya keluar. Takut dan takut. Tetapi seorang ayah yang hebat, seorang ayah yang baik, seorang ayah yang membimbing anak di jalan Allah Subhanahu wa taala, dah dibimbing dengan tauhid dan sebagainya, bila anak keluar daripada rumah, anak itu dapat menjaga amar ma'ruf dan nahi mungkar. Bahkan anak tersebut dapat membantu sahabat-sahabatnya yang lain agar menuju jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang berikutnya, tanamkan di dalam jiwa anak itu sabar. Bagaimana nak menjalankan sabar sementara ayah sendiri tidak ada ilmu kesabaran? Anak sabar. Kita musim sekarang ni musim kuarantin, tak dapat nak keluar, sabar. Tetapi ayah sendiri tidak sabar. Macam mana cara nak membimbing anak supaya sabar? Artinya secara tidak langsung, wahai para ayah yang berada di majlis ayah ini, atau para ibu yang ada di majlis ayah ini, sampaikan kepada suami kita, sampaikan kepada anak lelaki kita agar memiliki kesabaran. Sebab dalam sabar itu adalah hikmah yang terkandung yang Allah berikan kepada kita, dapat membimbing jiwa kita di jalan Allah Subhanahu wa taala agar masuk surga sekeluarga. Dengan adanya kesabaran, kita dapat membentuk baiti jannati, rumahku surgaku, sehingga kita bersama satu keluarga dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surga. Yang terakhir, tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Luqmanul Hakim mengajarkan kepada kita, wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashyika waghdud min sautik inna ankaral aswati la sautul hamir. Akhlak yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, iaitu jangan
bercakap yang tidak baik, lembutkan suara ketika bercakap kepada orang lain, terutama dalam mendidik anak. Lembutkan bahasa kita, gunakan bahasa yang indah agar anak keluar daripada rumah menggunakan bahasa yang indah juga, bahasa yang tidak menyakiti orang lain, yakni qaulan salaman, perkataan yang berikan keselamatan kepada orang lain mendengarkan perkataan dia tidak sakit hati, dan kita juga tidak mengeluarkan kata-kata yang tidak baik. Kemudian tunjukkan wajah yang ceria selalu agar dapat mengobati hati, mengobati kedukaan dan sebagainya. Inilah bimbingan akhlak yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-18 dan pada ayat yang ke-19. Tutur kata yang baik menjamin seseorang itu akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, agar menjadi seorang ayah yang baik, seorang ayah harus memiliki ilmu Al-Quran, ilmu tentang bagaimana cara mendidik generasi Rabbani, generasi yang memiliki pendidikan yang berkonsepkan Al-Quranul Karim. Di antaranya yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ini, khususnya pada ayat yang ke-12 sampai ayat yang ke-19. Jadi para ayah di luar sana yang hadir dalam majlis ayah ini, mudah-mudahan kita semua menjadi ayah yang hebat, menjadi ayah yang mampu membimbing anak-anak ke syurga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kita berkumpul di saat PKP ini. Begitu juga kita akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surga dengan senyuman, dengan keindahan. Bimbinglah anak-anak kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala agar kita bersama mereka di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah kesempatan pada malam yang berbahagia ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami masih kempen mengajak tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala agar menginfakkan sebahagian daripada harta kita untuk mewakafkan Al-Quranul Karim. Untuk selanjutnya, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala boleh langsung ke FB Quran Hour. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua orang tua kami ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua orang tua kami ya Allah. Jika kedua orang tua kami telah mendahului kami ya Allah, tempatkanlah mereka di sisi orang-orang yang soleh dan para anbiya wa syuhada birahmatika ya arhamar rahimin. Jika orang tua kami ya Allah dalam keadaan sakit ya Allah, angkatkanlah penyakit mereka ya Allah. Berikanlah kesihatan kepada mereka ya Allah, agar mereka dapat beribadah kepadamu birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jika kedua orang tua kami masih hidup ya Allah, limpahkanlah kasih sayangmu kepada mereka ya Allah. Jadikanlah mereka, para ayah dan para ibu, soleh dan soleh birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami anak-anak yang soleh ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami ya Allah anak-anak yang soleh ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami ya Allah anak-anak yang soleh. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.